untuk pakai siapa yang betul pakai SKJ ni ada apron. Okey, ada ramai yang masalah kata Mac tak dapat detect semua kan. Okey, sekarang selalu kita pakai ni kan. Okey, guna apps yang download daripada ni. Install APK yang daripada website ni. Yang lama uninstall dulu daripada handphone ni. Uninstall dulu daripada handphone. Okey, dia punya app dia tu kalau dah download APK tu nama dia ni. Ya. Okey. Pastikan Redron 1.06 APK. Ha. Okey. Bila dah download, buka app dia. Jangan connect dengan lagi dulu lagi ya. Okey, tekan play. Nampak dah lain daripada yang sebelum ni, kita tekan. Nampak. Kita connect dulu dengan data biasa dulu. Jangan connect dengan drone punya connection. Okey, sekarang Mac ni dah buat to function. Okey. Download app yang Chinese mainland ni guna Mac ni, so dia akan auto detect kat mana. So saya dah test. Okay, sekarang kita connect guna phone. Sorry, guna phone apa guna pakai drone. Dah connect. Okay, dah connect. Tunggu dia upload jap. Okay. Okay. So, semua dah ni. Balik tengok dia detect tak Mac. So balik. Okay, kita play. Okay, tengok dia ni tak. Okay, Mac dia detect tak. Okay, jadi untuk SKJ 680 Mac update dah. Okay, sekian, terima kasih.